Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Muhiza binti Abdullah. Alhamdulillah, sepanjang anak saya dua orang mengikuti kursus di MPEC, Nur Amiratul Akhilah dan Nur Amiratul Afiqah, masing-masing berusia 12 tahun dan 13 tahun. Baru-baru ni memang apabila ditawarkan lah, saya menawarkan kepada anak saya yang nombor dua, Nur Amiratul Akhilah, dia memang menolak lah. Seorang yang memang pemalu. Memang dekat sekolah pun ada memang cikgu selalu beritahu dia memang susah nak berkomunikasi. Memang so, dekat rumah pun memang tak cakap banyak, memang seorang yang pendiam. Jadi apabila kata di MPEC ni ada kena belajar pidato, kena bercakap dan sebagainya, memang dia tak nak masuk. Ha, daripada awal memang tak nak masuk, dia tak payah paksa dia, daripada buang duit umi je lah dia kata. Tapi bagi saya sebagai seorang ibu, saya nak anak saya memang apa boleh ke depan, boleh berkomunikasi dengan baik. Dan saya pujuk lah, pujuk kata memang insyaAllah kakak kena belajar. Dan bagi sokongan dekat Kak Yang lah, adik dia yang Nur Amiratul Afiqah tu. Dan alhamdulillah dia setuju masuk. Dan bila petangnya, bila balik saya tanya apa feedback daripada kedua-duanya, yang Afiqah dia tak okey, tapi Akilah yang memang tak nak masuk tu, memang dia yang banyak bercakap, "Wih, best Rumi MPEC ni, wah, apa-apa yang kakak belajar, learn and enjoy, learn and enjoy." Asal balik aja setiap hari daripada lepas habis MPEC dan nak sampai ke rumah, kami tinggal di Kulim. Dalam perjalanan tu asyik cakap pasal MPEC, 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 sampai abang dia dengan adik dia yang tak masuk pun teruja. MPEC tu teringin nak masuk, rugi sebab tak bawa yang aluk yang abang dia sama. Dan bagi saya alhamdulillah lah, saya cukup-cukup bersyukur sebab MPEC ni mengadakan satu program cuti sekolah yang boleh mengisi masa lapang daripada terbuang tu saja. Anak-anak kita memang boleh menjadi anak yang cemerlang, insyaAllah menjadi brilliant student. Dan insyaAllah kita akan, saya akan sama-sama bagi rangsangan, dorongan kepada anak-anak supaya lepas ni gunakan, amalkan ilmu yang dipelajari di MPEC ni, supaya mereka benar-benar keluar menjadi brilliant student. Terima kasihlah kepada MPEC, terima kasih kepada MPEC, pengurusan MPEC, especially Ustaz Badrul Sani kerana anjurkan program yang sebegini. Dan semua tim lah, saya memang bagi saya cukup bersyukur sebab balik je anak-anak saya memang sampai dia kata nak jadi fesi pula lepas ni, insyaAllah. Jadi sekian, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. TBLF.